Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, Kanta 744 mendahului berita. Kita mulakan dengan rangkuman berita utama dalam segmen Sensing. Menangani Islamofobia menjadi antara isu utama yang dibincangkan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim bersama Presiden Turki Recep Tayyip Erdogan di luar Unggah ke-78. Perdana Menteri dan Presiden Erdogan setuju bertingkat usaha kerjasama dan strategi bagi mengekang kebencian Islam oleh pihak tertentu yang berpusat di serata dunia. Selain turut menyambut baik penerimaan resolusi Perhimpunan Agung 76-254 untuk mengisytihar 15 Mac sebagai Hari Antarabangsa memerangi Islamofobia. Penguatkuasaan bersepadu Objamin akan diteruskan agar kekurangan bekalan beras negara dapat diatasi segera dan dipulihkan. Objamin yang bermula sejak 7 Julai lepas telah melakukan 37 pemeriksaan membabitkan 2,322 premis kilang, borong dan runcit di seluruh negara dengan 142 aduan melibatkan isu bekalan serta harga beras. KBDN serta KPKM bekerjasama bagi menjalankan operasi ini yang bertujuan menguat kuasa dan memantau bekalan beras di seluruh negara. Catuan pembelian beras dikenakan kepada peniaga restoran bagi memastikan bekalan beras mencukupi di negara ini. Menteri Pertanian dan Keterjaminan Makanan berkata peniaga hanya dibenar beli 10 kampit beras putih tempatan di pasar raya besar, manakala beras import pula dijual pada harga borong kepada pemilik restoran. Catuan pembelian beras telah bermula sejak awal bulan ini. SKMM dalam peringkat akhir perbincangan bersama pembekal perkhidmatan jalur lebar untuk menawarkan harga borong internet pada kadar lebih murah. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil meminta supaya perbincangan tersebut dimuktamadkan secepat mungkin. Jelasnya walaupun proses tersebut mungkin mengambil masa, namun hasilnya akan memberi kebaikan kepada pengguna. Industri perkayuan menyumbang RM25.21 bilion kepada pendapatan ekspor negara tahun lalu. Daripada jumlah tersebut, nilai ekspor produk buluh berjumlah RM14.46 juta. Justru Lembaga Perindustrian Kayu Malaysia kini giat membangunkan Pelan Tindakan Pembangunan Industri Buluh Malaysia 2021-2030 dan ia memfokuskan 5 teras termasuk inovasi dan strategi pemasaran dalam usaha mengekalkan industri buluh. Sebanyak 10,000 maklum balas belanjawan 2024 telah diterima Kementerian Kewangan secara dalam talian, manakala 8,000 lagi berinteraksi secara bersemuka menerusi dialog belanjawan 2024. Menurut Timbalan Menteri Kewangan 2, setiap maklum balas yang diterima akan diteliti untuk pertimbangan. Pasukan belanjawan akan membuat perincian terhadap keutamaan serta fokus kerajaan sebagai panduan. Pelbagai jenis dadah seberat 1,301 kilogram bernilai RM27 juta dilupuskan. Dadah berkenaan hasil rampasan yang dilakukan Zoo Maritim Kedah dan Perlis, Zoo Maritim Kuala Kedah dan Zoo Maritim Tanjung Sedili dan Zoo Maritim Batu Pahat di Johor. Kaedah pelupusan dadah secara pembakaran inkubator digunakan tanpa mencemarkan alam sekitar. Dua lagi individu sedang diburu polis untuk dirakam percakapan berhubung pembabitan mereka dalam himpunan Selamatkan Malaysia di Ibu Negara pada 16 September lalu. Ketua Polis Kuala Lumpur, Datuk Alauddin Abdul Majid berkata setakat ini seramai 27 daripada 29 individu telah memberi kerjasama yang baik. Polis akan mengeluarkan notis di bawah Seksyen 111 Kanun Tatacara Jenayah untuk mengesan dua individu tersebut. Polis Johor menafikan dakwaan dua anggotanya menerima rasuah daripada seorang individu di kawasan perindustrian Kulai seperti yang ditularkan di media sosial. Ketua Polis Johor berkata, individu terlibat yang merupakan pemilik sebuah kilang telah tampil membuat laporan polis. Berdasarkan keterangan, dua anggota polis itu telah diberikan air kotak ketika membuat rondaan di kawasan festival Hantu Lapar. Jabatan Tenaga Kerja Semenanjung Malaysia giat mempertingkatkan penguatkuasaan terhadap isu buruh paksa. Denda RM100,000 dan penjara 3 tahun boleh dikenakan kepada individu yang melanggar Akta Kerja 90B melibatkan amalan buruh paksa, manakala di bawah Akta Atipsom 2007, Seksyen 12 berkaitan pemerdagangan manusia, pesalah boleh dihukum penjara 20 tahun.
36,432 saman dikeluarkan melibatkan pelbagai kesalahan jalan raya menerusi Op Hormat Undang-Undang. Ia melibatkan tempoh 7 hari pertama operasi dijalankan. Ketua Polis Negara maklumkan operasi bermula 15 September lalu melibatkan 45 pegawai kanan polis dan 754 pegawai rendah polis. Operasi penguatkuasaan terhadap kenderaan berat dan perdagangan di ibu negara akan dipertingkat. Ketua Polis Kuala Lumpur berkata langkah diambil berikutan kemalangan lori trailer yang merempuh beberapa kenderaan di Putrajaya semalam. Operasi akan melibatkan kerjasama JPJ, Jabatan Alam Sekitar JAS dan DBKL. Seorang lelaki yang dilaporkan hilang semalam telah dijumpai di Sungai Dinding Jabatan Raja Permaisuri Bainun, Sitiawan hari ini. Operasi mencari dan menyelamat telah dilakukan dengan menggunakan kaedah surface searching di sekitar pesisiran Sungai Dinding. Mayat lelaki itu ditemui terapung pada pukul 12.10 minit tengah hari dengan jarak 1.5 km dari lokasi mangsa hilang. 5 projek rancangan tempatan banjir RTB di Negeri Sembilan diluluskan. Ia akan dilaksanakan bermula seawal hujung tahun. Pembangunan projek RTB bagi mengatasi masalah banjir yang kerap berlaku di beberapa kawasan di negeri itu. Ia antaranya membabitkan projek pembangunan lembangan sungai bersepadu, Sungai Pedas, Rembau, RTB Sungai Raya dan RTB Sungai Solo, Port Dickson. Seorang lagi rakyat Malaysia yang menjadi mangsa sindiket pemerdagangan manusia di Myanmar berjaya diselamatkan. Wakil Pertubuhan Kemanusiaan Masyarakat Antarabangsa Malaysia, MHO, telah turun padang bagi misi menyelamatkan mangsa. Setiausaha Agung MHO berkata, pemuda tersebut telah diseksa dan dipukul oleh sindiket pemerdagangan manusia di Miawadi, Myanmar. Cadangan memulakan penanaman kekacang atau legumi dibuat dalam usaha mengurangkan kos import makanan ayam. Timbalan Perdana Menteri berkata perkara itu telah dibawa untuk perbincangan di Sabah dan Sarawak bagi tujuan penggunaan tanah negeri. Cadangan perkongsian pintar bersama-sama KPKM juga dipersetujui bagi memastikan harga dan bekalan ayam sentiasa stabil. Bintulu akan menjadi hub bagi projek sistem pemindahan gas masam bersepadu Sarawak, SISGAS. Melalui pembinaan sebuah loji penapisan gas masam di Tanjung Kidurong. Ke arah itu, Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata, negeri itu telah melabur lebih RM10 bilion. Jelasnya, gas masam dahulunya dianggap tidak menguntungkan kerana prosesnya mahal, tetapi teknologi baru telah mengurangkan kos dengan ketara. Mawi melancarkan program wakaf tablet Device to You yang menyasarkan satu peranti tablet bagi setiap pelajar asnaf. Ia bertujuan membantu aktiviti pembelajaran secara interaktif. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama, maklumkan inisiatif melibatkan kira-kira 3,200 pelajar dengan dana mencecah RM8 juta melalui tabung wakaf pendidikan. KKD melalui MyCreative bakal menawarkan dana kandungan digital DKD Industry Music 2030 bagi pusingan kedua sebanyak RM12 juta. Dalam kenyataan media, KKD memaklumkan dana untuk penggiat muzik tempatan itu terbuka kepada 3 kategori yang berpeluang menerima bantuan mencecah nilai RM300,000. Permohonan pusingan kedua akan dibuka bermula 22 September 2023. Agensi Berita Kerajaan perlu teruskan bekerjasama dalam menangkis tomahan dan fitnah agar dapat menolak tanggapan negatif terhadap kerajaan. Menteri KKD Fahmi Fazil berkata, ia termasuk beri penjelasan dan tindakan untuk memastikan tomahan itu tidak berlarutan. Tambah beliau, RTM, Bernama dan Japan menjadi barisan hadapan membantu kerajaan menangkis fitnah serta maklumat tidak tepat. Pelajar lepasan SPM disaran untuk mengikuti program TVET agar industri berkenaan terus berkembang. Timbalan Menteri Sumber Manusia, Mustafa Sakmud berkata, institusi TVET telah diangkat sebagai satu pendidikan yang perlu diiktiraf bagi mencapai status negara maju dan berpendapatan tinggi selain meningkatkan pembangunan ekonomi negara dan melahirkan 35% tenaga mahir menjelang 2030. Lebih 607.4 tan metrik barangan kita semula pelbagai kategori berjaya dikumpul di 6 pusat kita semula pandu lalu di TRC di Kedah.
Ia bagi tempoh Januari hingga Ogos tahun ini. ETRC merupakan inisiatif bagi memudahkan orang ramai menghantar barangan kita semula secara pandu lalu menggunakan aplikasi Idaman Exchange. Proses pembangunan sistem pakaran data utama padu kini 60% siap. Menteri Ekonomi berkata sistem padu akan menjadi satu pangkalan data paling lengkap bagi rujukan kerajaan. Ia memastikan agihan subsidi bersasar lebih adil dan meminimumkan kumpulan berisiko tercicir berlaku. Tempoh percubaan padu dibuat mulai November ini sebelum dibuka kepada orang ramai pada Januari 2024. Green Tech Axis Berhad menandatangani MOU dengan Felda bagi membangunkan loji pengurusan sisa bersepadu. Secara keseluruhan, projek rintis loji pengurusan sisa bersepadu IWMP itu membabitkan nilai pembangunan kasar sebanyak RM10 bilion bagi tempoh 10 tahun akan datang. MOU disaksikan oleh Timbalan Menteri Kewangan 1, Datuk Seri Ahmad Maslan. Manfaat ekonomi merentasi pelbagai sektor bakal diraih menerusi kerjasama baru yang dimeterai antara Malaysia dan China. Menurut analisis ekonomi, ia akan memperkukuh hubungan dagang kedua-dua negara, khususnya dalam sektor logistik, tenaga serta komoditi minyak sawit. Penubuhan hub perdagangan dan pengedaran minyak sawit di Qingzhou, China pula berupaya meningkatkan ekspor komoditi itu. Sektor automotif Malaysia dijangka mencipta rekod jualan lagi tahun ini jika jumlah keseluruhan industri TIV kekal kukuh bagi tempoh 4 bulan akan datang. RHB Research memaklumkan ini disokong oleh penyerahan kenderaan yang kukuh pada separuh kedua tahun ini, terutamanya jenama yang memiliki pesanan tertunggak yang besar. Anggaran TIV 2023 sebanyak 725,000 unit selari dengan jangkaan Persatuan Automotif Malaysia MAA 2023. Program SME Bank Access merupakan komitmen berterusan dalam memacu pertumbuhan PMKS secara lebih inklusif dan mampan. Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi berkata, program itu peluang terbaik untuk berinteraksi dengan pelabur, pemasar dan agensi-agensi terlibat. Tahun ini, 100 rakan strategik telah dibawa yang terdiri daripada pempamer, speaker dan pembeli dari luar negara. Malaysia bersedia membeli peralatan ketenteraan dari Turki. Datuk Seri Anwar berkata peralatan yang bakal dibeli dari negara itu akan diputuskan Majlis Angkatan Tentera Malaysia. Tambah beliau, pihaknya tidak akan campur tangan berkenaan kelulusan tersebut. Ia terserah kepada Kementerian Pertahanan untuk berunding dengan Kementerian Kewangan dalam proses pembelian itu. Perdana Menteri mengadakan pertemuan dua hala dengan Presiden Iran, Said Ibrahim Raisi, bagi memperkukuh hubungan dua hala melalui kerjasama dalam pelbagai bidang meliputi ekonomi, pendidikan, keterjaminan makanan, sains dan teknologi. Selepas itu, beliau turut mengadakan mesyuarat dua hala dengan Presiden Sri Lanka, Ranil Wickremesinghe, yang bersetuju mengeratkan kerjasama berkepentingan termasuk pertukaran lawatan peringkat tertinggi, sektor perdagangan, pelaburan, pendidikan dan pelancongan. Beliau terbahasrat meneroka potensi kerjasama baru dengan Iran dan Sri Lanka. Amerika Syarikat menggesa India agar bekerjasama terhadap siasatan pembunuhan pemimpin pemisah Sikh di Kanada. Pentadbiran Joe Biden dikatakan bimbang dengan dakwaan dikemukakan Perdana Menteri Kanada bahawa New Delhi bersubahat dalam pembunuhan Hardeep Singh Nijjar. Hubungan antara Ottawa dan New Delhi mencapai tahap terendah dengan kedua-dua negara mengusir diplomat kanan masing-masing. China berjaya membina satelit AI beresolusi tinggi dan remote sensing pertamanya. Satelit Hong Kong Star dihasilkan di pusat pembuatan satelit Hong Kong dan bakal dilancarkan pada akhir November ini. Para saintis berkata ia boleh menyediakan data besar ketepatan tinggi untuk logistik global. Selain pencegahan dan bantuan bencana, tindak balas kecemasan dan keselamatan, penderiaan jauh dan bangunan bandar pintar. Beratus-ratus penduduk di Lima Peru mengadakan tunjuk perasaan menuntut campur tangan tentera bagi menamatkan jenayah kekerasan di beberapa bahagian bandar itu. Darurat telah diisytiharkan di tiga daerah yang dilanda peningkatan jenayah. Justeru bantuan tentera diperlukan bagi menguat kuasa keselamatan.
Jenayah di Lima meningkat kepada lebih 160,000 kes tahun lalu berbanding 120,350 pada tahun 2021. Saudara Kanta 744 berakhir di sini. Selepas ini kita ikuti berita perdana bersama Ivan dan Farhatul untuk paparan komprehensif. Assalamualaikum, salam Malaysia Madani, tingkat perpaduan penuhi harapan.